Ya, Pinky, mai mai ban gebab kal gebab cembang. Mikey, Mikey, micik nanti swag kan gebab mo. Hey, macam rangol, rangol yang ya rangol tak gebab. Mikey, kacau na. Aha, lebih cah. Ini kal gebab yang mai yang nak ada macam siapa mo? But interesting deh, mah. Cina ada. Aku cina nangkin nak sunte, mau masa? Mai mungkin masa nak kuda? Aman mo? Kau kak suple, kak suple jauh kenok. Sangka saya cide bang ni iPhone gemar haro, tiga meng dal de. iPhone gemar, dal de Android phone saya jauh tiga meng Android phone aja. Lokar anak nak, ayun ni bu mantep bang. Kau nak nak jauh bah haunted house? Mak nak bah? Macam nanti swag. Kedua kal nam keboy dan kal nam dengan ibu. Mangen? Namai jok skat so kan baca ni sa. Ya aku kena nama. Oh yes. Kena nang bibi ni. Ah nang ja. Kan kita apa mat neva. Oh P O P. Yo yang tu kau. Kau apa kita apa? Panju. Sama pel kata nama nak apa? Adik kan rungja nak susah. Hai. Hai, hai. Hai, kita tunggu. Ayo, hau-hau dongan deh. Sa, micik nari suwe kongguban gak suja hada. Macua deh, macua. Hai, nara maiko cancinga biar mangin mah mancua. Mangin, mangin. Ah, masih biko biar mah krek. Ayo, ngomong ngadu cici lah. Achim itu mah krek, ngomong achim mah. Oh, iya, ngadu cici tak kalah. Ngadu cici tak kalah. Ngadu cici tak kalah deh. Hai Nokme, you can do it. Last moment nggak akan nangat semua? Gak sih dikit semua. Wow. Proud dong mahal ada. Ah? Hai Musa yang cuma? Wong Jana yang cuma nih sa? Ah, asam sa. Anak sa? Hai yang saya bodoh nah. Macam rangol, rangol yang ya rangol tak gupa, woi, rangol tak gupa, woi,
yang ini yang lebih gak apa gak majina ayo baik kisah canggih aja pinky yang ngomong kok ekdom isi sebah easy ba easy. Kau kau dah bila betul. Easy dan macam apa? Kau apa? Cukup cukup. Easy yang emak kalah dah anda. Kedua, konten house nampak nak ni. Hai, nampi ni sangat kau dah. Kalah berah. Bisa dan tidak bisa. Kam dongja. Hey, niat pula. Tangkap balik. Tangkap balik kamu runang ya mu? Jadi aku bisa waktu itu saksa mandi nara caca nangan nara napna, mu tahu napi ni kita mu masa? Jadi aku bisa gri. Serang mana musuh? Oh, tahu deh dua ikan nara bisa gitu sih. Nasi mana pichal takkan napna napna ne? Macam mana tu? Lo song yang apa? Lo sute, saya nak singgah. Tahu cik, saya singgah kan? Ah, ramadhan tak suka lah ni, ni rasa sama bang dia mahu. Ayah balik kerja, usah balik usah. So. Ever. Ya mah? Next time dia nak ni pergi rumah kakek tu. Oh, sang ayah kan? Ya tahu cik. Next time dia. Video kakek kapan ni tangkap mata cik cik rugen next time. Oh ayah kan, ayah kan. Oh sang ayah kan ba? Tahu dia nak suka tangkap cik enjoy kat sana. Sang ayah kan nak kata zaman ada ruby teror ini. Aha, ruby nak song mandi gak sudah lo? Yang haunted house. Paisa grimo masa tengah tu? Mak sih jangan tengah tu aku kalah kata apa? Ah ikut kacang pintu. Kau kan? Masa nak song apa? Kau. Kau mana? Kau mana? Kau mana? Kau. But interesting deh nga. Tengok aku kalman deh tahu haunted house napa kan dia mau masa? Napa first time lah? Ah, cha. Cikit beli pun malik lah. Kenja? Kini nga mah kenja nga? Oh, deh deh deh, hebat deh. Kau swimming kah? Joko, canggah kan, bah? Swimming mah, canggah sih ada. Ah, angmung macam apa? Ikan nuk canggah udah. Nama ni apa? Deh deh. Am deh, all the best. Kau sakit yang Joko, ayo kram sini bang ni kok. Ayo besok kita tak flek kita kita ada ongkatna, ongkatna ruh bah di kemung deh. Arah bimung saya yang Joko nabi tak flek kento. An alam alat deh kena. Ni bah mubah yang aci rang nuk nanti rang kento bah. Rang nang jom aku pun ngaji so, tiga rang nang jauh tau. Nina bisung mai tak experience okay ngaji mo. Ngaji nara. Ah, jom lagi nang. Mama sama papa tuh ayam terus ya. Ah, tau bisung bisung ko mai tak kong sakit ngekeng ah. Bisung sakit ni ko. Ah, cium ya cium cici. Keng kalu gitu apa lah kan tak play keng kalu dia bisung. Di mana nam play ngaji CCTV kamera nama? Tiga nam play ya doh. Jadi, mai barang orang je, bos barang orang je. Nanti pa, sah barang, katung nombu barang ni nak pun manjo pa. Manjo. Agan nanti saya tekan manjo. Ya, sangku sekarang sekarang macam ni dek tu lah. Memang kan, purzaki nak kat bayam mo. Kenapa? Kenapa? Siapa? Welcome. Kenapa kerja? Hey, hey, kenapa kerja? Cakap nak ambil cakap. Ayo, angkat saya. Ramakon pulsa ni, ramakon dikit. Saya cakap dia pula. Ada yang ni dia lompen pun mui lompok. Yang ni bu? Memang nak kat bayar mahu sah. Nak cawah. Yang live post time. Apa yang live post time apa? Awan last way gitu. Kenapa nak pula? Eh, nak macam ni? Tak semua. Nak tayar pula. Nanti lah. Aduh, masuk buat chance mana? Jadi nak tayar kan hontet. Aku ada nak tayar sih. Tak semua. Macam experience nak macam? Sama sekali. Nara macam experience pinky. Nak cawah?
Musa tu. Napaikan Musa tu kau. Ah, napaikan. Micik Musa napaikan mah. Biasa tu kau sih jawab. Micik orang Musa napa? Kau sih ro. Kau dah kira pun dia naik cina. Kau dah kira dia kira jalan ni. Tukar cula lah, baca na. Cina dia hafin apa yang Musa? Jajang ni dong jah. Tawa mana swimming kagian. Tiemang kau swimming kau mesti kagian tau. Kita enjoy kacik na. Asal dia tau je. Phone ko lokal tu naik ke nomor apa? Main apa nomor? Tahu tayangan atau tahu nak kena nasi ada mo. Yang orang main kubat kacik na. Gizi orang kau ayah orang cula lompen. Angkatnya hafin dengan ban di bawah extra hafin tak bawa angkat. Jom, hai nama jom. Ini tiada kerja. Hai, jom. Angkat jom. Ada siapa jom? Siapa jom? Ada mo. Hai hai. Siapa mau buat ni? Hai, yang punya. Hai. Ya cipok nanti bawa bawa icip. Musa, acing ni apa? Iya Musa, ada sky kan? Ada ni Musa. Ada sky kan? Cipta. Hai ni apa? Jaya. Iya Musa. Eh tu mancing mancing. Drone canggih dia nak kita. Hai. Mitch, nak iswek dengan kawan Jona Changja. Tu. Si mama masa, si tega. Tu. Tak jadi, tapi kalau dongkrak cik tu, kena di lokal yang kuat. Hati cik nak makan lah. Ruin, ok. Tak terpelengah. Tidak mengira. Nanti kong, kucing tak unah apa. Hai, lagi nak mah? Hai, lagi nak mah? Ah, masa ni sekarang drone nak lepas tamu. Malam masa habis. Ada, kaca. Jika bapak kan, kita drone lagi nak mah? Swimming, skipping kan ada orang yang sudah orang, ayah. Baik, kau mandi langsung langsung. Ham, naik bisa. Ayah, ayah, sebelah di sini cuciannya mantap apa? Ham, naik. Gak nak betul. Gak nak masuk. Hai, jual tayar dah. Terima kasih. Makan besok buat. Oh, awakin mana nuk cawai nuk? Ya nuk, boh. Ada uk sah tapi ngah. Mami pun sah baca ni kau mendo. Ibu draw ke barang dia bang ya. Asa, tang draw aku video mesti sokat kalau macam tu. Ya, tang draw emang kamera main bang. Sumpah lor, calm, naik bisa kita. Hah? Hei, macam ni dia. Kalau ni susul lah, kalau tak susul susul lah, kalau record kah, kah nama mana dia? Kau susul tu mian mama. Batal jom jah. Jika meng, dah ni buat mandi lagi jom bang. Ah, ada dua jom. Ok, sah dekina haro. Tengah ni orang cint kah neng, tengah ni mengana. Pernah tengah dah ada awak mana? Baca perang orang si jingju. Mai kah kan kan? Dah orang nak bahu kah nama mengapaan di semua. Oh. Nah, saya awi mung dah usah salahkan nang ini. Kau bayang ha, masa mung dah alpha experience kau sura. Sekarang orang ruang kita kena kaya mo. Sekarang ni, iba dah usah bihun dek rongci ama. Masa kau dek, wah ciri ini ngah. Main-main kalah ni orang dong hujan. Jokai, enggak sura mo masa. Hai driver salbo lah. Foto kajek ceki dong inga, ya ba. Kau tak sura. Ayo angkat di kaki teman. Ada kaki kamu tu ya, bapak pinky ni kosa kosa kaki. Pinky ni kosa kosa kaki gitu kan? Ayo. Yo. View. Saksan pakai tuat tak ada yang ada. Ekdom kak suhani bo view. Oh terika. Yo, di bu, kamera china.
tung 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 tung. Kini nggak deh. Kak tadi kak Arjo mah ya. Kak Arjo. Kak Sunyi kini nggak deh. Oh tadi kak macam yang ini bu. Tip top. Terus tak kisah wangnya ada. Pati saya suka muksul pati ngah mah. Reverse wangnya kawan. Ya ni buat reverse tau deh reverse ajok. Ouch, kebarang banget. Kena ada pelak. Dikira ada cipta nang jamu. Angkat kita kitum tum. Di mana lagi naro? Di mana mana dia tu? Hello. Kita ke cipta ngah. Hatsal lah. Cuk cuk. Kaju di ngah mah masa. Tren ba thar dong lawa. Pinang singapa yang kinok ya musaba yang kinok mo. Ya nokme. Ning baba yang kinok tikemang ya bini nokme ni jong ba. Hai. Salam. Tak usah kurung sing. Mai mai ke channel dona bro. Kamruk 254. Kamruk gaming 255 ni mo sia donga. Kamruk gaming 255 ne dakerang sia donga tikemang na sona link ko description on ngin. Baik subscribe oh ha bro. Sakmo aning unan ni pali jing. Oh sakmo oh ha tikemna na song musa vlog ni family kita. Baik ta mancha na song tak cakap nama ingin wujudan tak cakap tunggu adik kamu cing apa anjing ini apa jok chill stone ini kamu nggak ada kita duduk mandi ha wajah ang ni phone gemaharo cangsa nunin dia nas chill jahan di ba mai kau tak kini orang force kat si cang kau ribu ribu ni yang nasi apa di ayah mo di kamu mo jong omong ja jangan ya kau yang support kau ibu mo mai gaming kau mai gaming kamu gaming kamu lah mai gaming orang upload kat rumah one Minecraft gaming gemuk gemuk ayah kau jangan apa pro rider ni si ani semua apa ni yang ah oh nampi ha macam ni jalan tak kapan kita kong kita nanggi jalan ni kita parang kapan ah oh ya ya expose video orang karya dah dah mati lah di kamu yang ini biko tak cakap mama ang ni angan tak kata mama di kamu tak sumpah teman saya tak cakap nama kita bukan tak cakap mama di kamu mau sarang banyak yang nak mama dah bye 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 bye. Tiga mang dal ni video deh ya sanjok mo. Tiga mang langsung detail mandok ngecum kau deh like share atau subscribe atau komen karena gual panabe. Tiga mang daily vlogs kasus lagi nak pengen mo. Tiga mang langsung bernama dong ya kan ba. Mo tiga mang apa rubah cuk ngan sinjuk tiga mang dau aw muksue di sa video ide terang karena nang genok mo pengen tang ba. Tiga tak play daily vlogs kan ya tang ba mereka akan gen tak play restan dong jangan mo pengen nang tiga mang pas-pas kau beti replyan karena macam ni, tang ni pengang naba daily vlogs, tang tengah ni, tang busy orang naba, wah naba, bye bye pengang, tata bye bye.